I'm kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Untuk sangat masa no STL, musim 2023. Selamat datang ke Negeri Sembilan. Kita jumpa dalam gelanggang. Servis yang berkualiti daripada Haziq Harizab. Dah ready? Sini, abang ajar main, dek. Dia doang dah lama di situ, ya. Dia sepak apa dah, ya. Masa kami untuk menyinar. Ini milik KL Thunder. Jangan lupa datang stadium tau.